Halo, ini peluang kita melihat keadaan di Bakun pada waktu petang. Jadi jam sekarang lebih kurang pukul 6.10 minit. Ini kawasan Hidro Bakun yang terdapat di negeri Sarawak yang makmur di bawah premier kita. Ini keadaan di kawasan Bakun di Sarawak. Kalau kita lihat apa besarnya kawasan ini, kalau kita lihat betul-betul kawasan Bakun ini sebesar-besar lagi daripada bandar negara Singapura ataupun Singapura. Okay?